Assalamualaikum, saya pun tak tahu macam mana nak jawab soalan ni Sebabkan Satizah sebelah saya ni Ahfaz, dia lebih Power lagi sebenarnya, memang Tak nafi kan no? uh, <tuh> Tapi Untuk nak jawab sikit uh, Sebenarnya Berkaitan dengan Benda-benda tu kan Saya pun ada some berkongsi feeling Sikit dengan Dr. Rozaimi Dalam isu uh, Pada permulaan macam mana dia Dr. Rozaimi pun cakap mula-mula dia tak minat untuk ilmu hadis. Dia rasa macam kita Yalah kita susah nak menjiwai lah Kita cerita pasal orang Cerita pasal perawi Kita tak kenal siapa dia Kemudian di mana Mana mereka berada Kita tak rasa feel Jadi saya dulu Saya saya tahu lah Bukan saya dulu daripada Arkitekturnya apa Takhasus lah yang kemudian telah berhijrahlah gitu. Jadi uh, asalnya ialah uh, <laughs> China. Dia sebab saya sebenarnya nak uh, bila mana saya nak menjiwai ilmu hadis. Mince Dr. Zamir rasa mula-mula dia tak menjiwai hadis dan kemudian akhirnya dia menjiwai hadis dengan mengkaji hadis. Dan saya pula macam mana saya nak enjoy uh, excite nak dapatkan excitement dalam ilmu hadis tu jadi sendiri saya mesti kena rasa kena terjun masuk macam seolah-olah kita kena travel to back to the past ha macam itulah jadi uh, sebabkan saya nak cuba berkenal-kenalan dengan dia orang siapa imam-imam yang disebutkan ni siapa tokoh-tokoh hadis yang di kurun mana dia hidup guru dengan siapa di mana dia menghidup jadi uh, but, baca dia punya biografi dan uh, macam kita berkenalan dengan orang lah dan kalau tak tak kita tak boleh rasa excitement tu tiba-tiba kalau kalau lah antum tak tahu misalnya siapa siapa misalnya Muhammad bin Sirin mesti antum Muhammad bin Sirin kawan Ibnu Hajar ke mesti uh, mesti rasa macam bela satu satu lagi tak ada rasa seronok tak ada rasa macam uh, yalah sebab so kita tak kenal dengan dia siapa tapi kalau nak kenal dengan siapa, kita kena baca lah dia punya kisah, kita nak berkenal sebab kita nak jumpa dengan dia, tak boleh lah. Takkanlah saya nak dakwa bahawa Muhammad bin Sirin hadir di majlis ni secara yakadah, tak boleh lah. Ha, misalnya itu, jadi kita terpaksa kena kaji. Macam mana kalau kita uh, cintakan Nabi SAW, kita baca sirah Nabi, kita berkenal kenalan begitu juga dengan uh, Imam Hadi. Jadi apa yang saya buat ialah, saya cuba kenal dia siapa ulama yang berada di zaman sekian daripada Ibnu Sirin kemudian turun kepada Ayub As-Sakhdiani kemudian akhirnya zaman kepada Syu'bah bin Al-Hajjaj 161 Hijrah dia seorang yang backing kepada Syu'bah bin Al-Hajjaj dari mana diwarisi dia rupanya dia mungkin mewarisi daripada guru di A'mash yang kita sebut tadi kisah ada seorang yang backing juga kan turun kepada Syu'bah bin Al-Hajjaj sifat backing dia kemudian turun lagi sifat backing tu kepada Yahya bin Sayyid Al-Qattan yang meninggal tahun 198 Hijrah ni biasa benda ni berjadi bila mana kita belajar dengan guru-guru yang kadang-kadang kadang-kadang guru kita banyak memberi apa kesan kepada diri kita. Kalau antum mungkin banyak belazimi Dr. Zaimi ya, mungkin jadi backing juga. <laughs> Misalnya lah contoh Dr. Zaimi seorang yang masya-Allah dia uh, contoh je saja. Jadi kemudian daripada Yahya bin Sa'il Qattan turun pula sifat backing daripada Yahya bin Ma'in yang meninggal tahun 233 Hijrah gitu. Uh, maksudnya kadang-kadang itu some feel yang kita boleh rasa. Dari mana siapa guru dia, daripada tabakah mana dia ambil. Uh, kemudian uh, so kita macam macam orang panggil apa kita bayang dia lah dekat, kat, kat kepala ni. Uh, macam mana nak explain tu susah lah tapi macam ada satu bayangan lah macam kata okey. Dunia ada di sini, dia ada di sini, di sini, di sini. dia belajar kat sini, dia pergi sini. Saya nak tulis, nak cakap pun tak tahu sebenarnya. Uh, tapi so dengan dengan berkenalan begitu membuatkan akhirnya saya lebih suka, lebih jatuh cinta lah dengan bidang hadis. Yang mana dulu saya sangat tak suka untuk nak, ya bukan belajar hadis je, bahkan nak belajar agama sendiri pun saya tak suka. Ini frankly speaking. Sebab mungkin pada masa tu saya dikelilingi oleh kawan-kawan ya, daripada pelajar-pelajar agama yang mungkin uh, buruk akhlaknya, yang curi, yang asyik-asyik sembang dengan orang asal orang panggil mungkin antu pernah dengar kalau kita duduk dengan student-student uh, agama ni kadang-kadang kita lagi buat banyak dosa sebenarnya kadang-kadang sebab asal kita duduk dengan dia orang kita cerita pasal orang kita kutuk itu kutuk ini kutuk ini biasa kan. Tapi kalau kita duduk dengan kawan-kawan yang main bola sama dengan kita benda-benda tu -benda tak muncul. Paling-paling kita cerita benda-benda lara, benda-benda duniawi, benda-benda tu. Jadi menyebabkan uh, saya, actually tak suka. Uh, even masa nak dapat tawaran ke Madinah tu ragu-ragu. Nak terima ke tak terima? nak terima? Tak terima ke tak terima? Impian nak jadi arkitek, uh, seorang arkitek. Macam itulah panjang cerita dia. Tapi akhirnya bila kata ada kat situ rasa nak menjiwai lebih-lebih hadis itu yang saya buat untuk nak berkenalan-kenalan dengan hadis selain daripada kita tahu di zaman mana mereka hidup kemudian di mana di tempat dia ke mana dia orang pergi ke sana ke sini ke sini itu cara nak berkenalan dengan orang lagi satu antara kepentingan dia ialah ialah kita nak tahu tentang manhaj seseorang imam tu kadang-kadang zaman mempengaruhi manhaj seseorang kita yang hidup zaman sekarang ni terpengaruh dengan manhaj yang lain cara ulama mutaqaddimin yang terdahulu cara mereka berfikir, cara mereka berinteraksi dengan hadis ada differentnya dengan mutaakhirin kalaulah katakan imam suyuti rahimahullah yang meninggal tahun 911 hijrah tiba-tiba ditasihkan satu hadis dan kemudian kita jumpa misalnya Abu Hatim yang meninggal tahun 277 Hijrah dhaifkan hadis tersebut kita boleh ah macam mana Suyuti boleh lawan dengan dengan ta, misalnya tadhaif Abu Hatim misalnya perawi bernama Marwan bin Suja Marwan bin Suja ada perawi ada ulama ulama yang dhaifkan dia dan ada yang tausifkan dia So kat situ kita feel, kita tengok Siapa yang tahu tada'if Mungkin kita tengok orang yang tada'ifkan dia Daripada kalangan ulama' yang terkemudian Dan kemudian antara yang tausik yang dia adalah Murid-murid dia sendiri Macam contohnya Imam Yahya bin Ma'in dan Ahmad bin Hanbal Kedua-dua ni ambil direct daripada perawi ni Yang berkenalan dengan guru dia Yang duduk mulazamah dengan majlis guru dia Maka tausik dia kepada guru dia ni Ada qimah, ada harganya, nilainya Berbanding dengan orang yang terkemudian datang Kemudian uh, mungkin dia tengok sana tengok sini ke apa dan dia bagi satu analisis. Itu membuatkan kita membuat jetakan pada diri kita why kenapa dia mesti uh, mukhalafah imah terdahulu yang terkemudian. Misalnya kadang-kadang berlaku juga macam Ibn Shahin. Ibn Shahin kalau dia uh, dia, dia dinakal satu kaul dia, dia, banyak rajin nakal daripada kaul daripada Imam Ahmad dan Yahya bin Ma'in. Kadang-kadang tanpa sanat dan muar dan, dan, dan bercanggah dengan misalnya uh, riwayat ad-duri tilmiz uh, murid-murid kepada imam yahya bin ma'in ad-darimi ibrahim bin tahman dan lain-lain jadi ibn shahin kalaulah kita terut kita tak faham tarikh di ke mana di mana di hidup ke mana zaman mana di hidup dan kita sama ratakan dia kita letak ibn shahin tiba-tiba kadang-kadang berlaku kejanggalan dia riwayat yang murid-murid ibn ma'in kata ibn ma'in uh, kata pada perawi tersebut dhaif tiba-tiba kata uh, apa ibn Syahin dikatakan Ibn Ma'in kata thiqa tanpa sanad kat situ kita kita boleh rasa oh Ibn Ma Ibn Syahin jauh bezanya dengan Ibn Ma'in Ibn Syahin lahir tahun meninggal tahun 380 Hijrah setahun dengan Ad-Darqutni yang mana Ibn Ma'in 100 tahun sebelum tu 233 Hijrah jadi cangkahan dia riwayat dengan riwayat-riwayat ni yang -riwayat tilmi murid-murid direct daripada Ibn Ma'in membuatkan kita rasa macam ah ini ada something yang tak kena sebab itulah kadang-kadang guru kami dulu Sheikh Syekh Ali Abdullah Astayyah Dia pernah berkata Masa aku selia tesis student aku Kalau aku tengok student aku Kadang-kadang dia kata Ya Syekh aku dah nilai satu hadis ni Lain Natijah aku lain daripada Daruqut ni punya penilaian uh, Daruqut ni imam fil ilal Yang semua orang pun kenal dia kan Meninggal tahun 385 hijrah tersebut Dia dia Student tu gembira sebab dia dapat natijah yang berbeza daripada Ad-Darukutni. Jadi Syekh kata, aku bila dengar macam tu aku tak sedap hati. Sebab, macam mana dia boleh mukhalafah dengan ah, uh, hukum Ad-Darukutni dan lain-lain daripada mutaqaddimin. Jadi, uh, malam tu daripada aku nak tidur baca dia punya uh, tesis tu, yang dihantar bab tu, aku tak boleh tidur. Aku cek sepanjang malam, aku takhrij balik hadis tersebut, sampailah akhirnya aku menjumpai kebenaran bersama dengan uh, Ad-Darukutni. Jadi aku baru rasa lega. Ish, susahlah seorang student aku tiba-tiba mukhalafah dengan ad ni tanpa adillah yang qawiyah. Ala kulli hal uh, itu itu sama uh, mengingat mungkin uh, sama, apa orang taufik daripada Allah. Dan uh, macam saya cakap mahma bila seorang tu mungkin ada dari sudut ni dia mungkin dilemah dari sudut lain dan tak nafi walaupun mungkin kat situ mungkin saya ingat tapi banyak kelemahan-kelemahan lagi antaranya saya susah nak ingat jalan. Uh, betul. Kalau uh, secara jujur, kalau, uh, kalau ada bagi gambaran sanad hadis pada saya dan saya dapat imagine turuk-turuk dia, itu lebih cepat saya hafal. Uh, saya boleh tengok dan boleh ingat banding dengan saya ulang-alik contoh daripada bangunan ni balik rumah saya datang 10 kali pun mungkin saya tak ingat-ingat lagi jalannya. Ah uh, lah jadinya kan. Tapi nak ingat tu tak boleh. Dan antara lagi walaupun mungkin tarikh-tarikh tersebut saya ingat Tapi jangan tak percaya Dua anak saya punya tarikh lahir saya tak ingat Tak percaya kalau ada isteri saya boleh confirm dengan dia Kalau orang tanya anak saya umur berapa saya pun Sekejap, enam ke tujuh bulan ke Saya, uh, muskil uh, Itu bukan benda yang disengajakan Tapi, uh, it's happen <laughs> So, saya tahu So, kadang-kadang so, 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 uh, tarikh uh, macam itulah kata sam kelemahan yang kita ada dan wallahu taala alam. Ya saja. Cara cara dia ada menghafal ke buat peta ke apa ke? Allah. Syekh Nasai tanya ni rasa tak logik ni. Oh ya. Ini Syekh Maulana tanya. Jadi dia kalau dia kalau saya dah kenal dengan dia punya tabaqah-tabaqah tabakah a'imah ni daripada di, di mana dia hidup misalnya contoh kita kata wakil kita tahu dia berguru dengan al-thawri dia, kemudian dia guru kepada, kepada Imam Ahmad dan Syafi'i dan ramai lagi so kalau kita ingat tabakah benda-benda tu sebut jadi kalau sebut hadir dengan sanad, kita cepat ingat lagi sebab kita dah kenal dia orang ni daripada hidup zaman bila daripada sini daripada sini tapi kalau tak uh, susahlah kita nak ingat sebab itu kadang-kadang ulama dia taklif uh, satu nama dengan tabaqat ashab fulan maksudnya dia dikarangkan tentang tabaqat uh, tentang sahabat-sahabat fulan ni siapa yang mengambil daripada dia berguru dengan dia uh, jadi dan satu lagi kita boleh confirm kanlah benda tu maksudnya kadang-kadang orang bawa cerita palsu yang sanad dia terputus jauh sana sini kan dia dakwa contohnya Uh, katakan Yahya As-Saji As Abu Zakaria As-Saji Zakaria As-Saji ni meninggal tahun 307 Hijrah tiba-tiba katakan dia bawa satu kisah uh, directly tu uh, Misalnya Ayub As-Sakhtiyah ni jauh beza dia kurun 131 hijrah dengan 307 hijrah is uh, far. Jadi kat situ kita boleh detect terus uh, benda tu lah. Jadi kalau kita kenal benda ni uh, tanpa mind mapping pun boleh ingat. Tapi kalau ada mind mapping lagi cepat ingat. Uh, macam tu lah. sebab mind mapping tu dia macam satu gambaran lukisan Dan saya orang lukisan Jadi kalau tengok benda-benda bersumber dengan lukisan ni Kita jadi macam wow Jadi benda, bila benda yang kita excited Kita akan lebih cepat hadam lah Kalau kita tak minat paksa seribu kali pun Kita tak boleh nak hafal ke tak boleh nak Faham kan? Wallahualam Masya Allah panjang <laughs> Maksudnya nak kena nak kena jadi arkitek dululah lah boleh beli, ingat dia punya tarikh wafat. <laughs>